Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, so for today I would like to issue this. Rasa ni last kot untuk video recording. So today kita akan buat key plan, location plan and site plan. Okay, so for as you know, dalam site plan ni dia dah ada ground floor, tapi ground floor dia kosong lah, tak ada elevation lah. Okay, so for sekarang, first step dia, you masukkan dulu gambar yang Dr. Zhu bagi ke awak sebelum ni lah, yang JPEG kan. Insert, attach, you cari yang you dah download tu. Okay, so sekarang download yang letak gambar ni. Okay, alright, kan. Okay, untuk drawing yang ni dia simple je. Sekarang ni kat sini dimension dia salah, jadi saya akan bagi balik yang dimension yang saya dah betulkan lah. Okay, so for now dah ada yang ni, lockkan dia. Okay, so untuk sekarang dia ambil ground floor yang dah ada ni, ground floor plan, copy je semua, masukkan dalam. Okay, so ground floor ni dia ada annotation dia. Kat sini saya tak letak. So ada certain yang tak perlu ada, ada certain yang perlu ada. So sekarang window ke apa semua, awak boleh buang dia punya elevation. Sebab yang ni orang akan tengok di ground floor, dia tak tengok di site plan. Site plan nak tahu dia punya location ada kat mana je. So you boleh delete lah every okay. Banyaknya dimension. Ok, macam ni annotation yang dah ada ni, ok, boleh delete lah. Sebab dia kena guna tulisan size besar. Size tulisan tu you boleh follow yang dalam ni lah, tulisan dia sebesar mana, trace balik je lah, tulis balik je. So kalau kalau boleh awak grupkan terus macam sekarang ni, sebab dia ada side, itu side dia macam ni. So you boleh untuk dia scroll yang dah ada tu, you polylinekan je lah, offset saya ikut balik yang ni, offset dia ikut kosong, offset ni macam ni. Okay, then ni pilih mesh prop dengan layer yang dah ada ni. Okay, so sekarang ni dapat macam ni. Kat depan ni pun you kena buat alright. Okay, kita akan jadi macam ni drawing dia. So you boleh plot atau plot, dia akan group kan, boleh groupkan semua ni.
and then remove, letak je dalam drawing yang dah ada. Ok, lucu kena lucu, and then rotate, klik lucu ni, and then you tekan R untuk reference, klik hujung ni. And then betulkan. Alright, so masukkan letak pada yang tempat yang betul. Okay, so for now dah dapat bentuk dia macam ni. Dia akan lari sikit pada drawing saya tu sebab yang sekarang ni ground floor dah dibetulkan. Dr. Zoo dah betulkan macam mana dia punya apa ni, dia punya pavement kat bawah ni. Alright, so untuk now you buat plot area size ni sebab sebelum ni you dah ada untuk scale 1 to 50. So kalau untuk side plan ni scale dia 1 to 100. So untuk 1 to 100 ni saya nak awak buat sendiri kotak tiga segi ni, which is using MV setup no metric scale 1 to 100, kertas SA3 297 450. Okay, and then edit dia. So you akan dapat size yang sama. Alright, bila dah dapat size ni, okay, so dia kecil yang awak dah ada sebelum ni, you boleh besarkan. Okay, kat sini scale SC, tekan point, reference up, take point, SC up. Okay, now awak dah dapat dia punya size lah. So drawing ni boleh move, letak kat sini. Okay, so sekarang you dah ada template dia, and then you dah ada awak punya ground floor kat dalam ni. And then after siap benda tu, you trace je lah boundary line ni. So untuk boundary line ni pula, kalau tak nampak, you boleh kurangkan lagi dia punya faded. Okay, so sekarang ni letak kat belakang, DR, draw order, letak kat back. Okay, okay, so sekarang untuk drawing ni dah ada, you boleh okay,
So you boleh buat line which is line awak punya setback and line boundary line, which is sekarang guna ikut awak lah nak guna color warna apa yang you nak guna, which is polyline PL. And then you tekan sini, kalau nak bagi tebal you tekan W, enter, letaklah dalam 30 meter, 30 meter. So easy tebal lah pada line biasa. Okay, buat je lah bentuk dia. Okay, so line ni dah ada ni, dia boleh tukar dia punya property dia, which is layer style tu, tukar yang dash dot macam ni. Alright, so kalau macam saya ni, saya mesh prop je lah sebab saya dah ada. Okay, ni tak nampak ya. Okay, ada macam ni. And then untuk line drawing kat dalam ni pun you boleh trace juga boleh line. Sebenarnya dia buat satu je, dia boleh offset je. Okay, pick point, 2 point. Dan ni boleh mesh pro. Alright, so jadi macam ni. And then untuk bahagian jalan apa semua, bagi saya you boleh trace balik je sebab yang ni pun kalau time kerja, kalau dia tak bagi, you memang kena dapatkan kad pejabat authority, trace balik juga untuk masukkan dalam CAD. Sebab tu dia tulis not to scale, sebab dia nak diagram ni. So you boleh trace lah. And then jalan, buat je polyline W sebab tukar dia jadi elok balik. Kosong, enter, kosong, enter. Okay, and then jalan ni lebar dia dalam 6 meter kat sekarang. Ush, kecil dia. Offset 1500 meter setengah. Okay, jalan dia 5000 lebar dia. Okay, so basically macam ni lah rupa dia. And then you boleh trace and then hash lah. So kalau tak rapat, tak sentuh ni, you boleh extract dia. Kemana EX. Lepas tu ni, extend double space. Okay, then copy. Sekejap lagi. Sini pun buat line. Ini trim. Okay, so sekarang dah dapat line ni. Ini copy. Okay, so dapatlah macam ni. And then you boleh hash. Hashing. And then tekan pick point.
ambil INS131, boleh letak close hash. Ok, boleh letak kat sini. Dia tengok kat layer property dia, kalau dia jadi color macam tu, sebab dia sepatutnya hash kan, line tu, scale dia. Mungkin dia boleh tukar scale jadi 100. Seribu. Okey. So apa macam ni lah. Mungkin 1500. Ikutlah dia tengok yang you punya. Mungkin you punya tak adalah apa 1500. 1500. Okey. So tukarlah line jalan ni kepada line yang nipis saja. So you boleh mesh prop dengan color layer yang you guna untuk yang nipis je. Okey, macam ni. Tak adalah nak terang sangat. Okey. And then untuk ni you boleh letak lettering dia balik lah. Anjakan bangunan dia berapa. And then ni punya drawing, drawing manhole. Macam manhole ni you just trace balik je. Contohnya copy point to point. Okay, ni boleh buat manhole dalam dua kaki lah, dua kaki 600 600 600 offset 100, then buat pangkah yang ni, loop je lah manhole. So manhole ni dia boleh buat situ and then rotate. Okay, you boleh letak macam mana you nak letak kat warna tu. Okay, and then letaklah tulisan manhole 1, manhole 2, manhole 3. And then IC ni macam tempat main, main dia punya septic tank lah. Sebelum dia turun ke, sebelum dia hantar ke tempat apa ni, tempat pembuangan, tempat pelupusan. So untuk yang ni pun you boleh trace balik lah ikut size dia. So yang ni basically saya ambil cat block je. You boleh trace balik polyline dan trace lah dia ada kat mana. So untuk ni akan ada gully trap. Gully trap ni buat saiz dia kecil sikit, 300 kali 300 je. Gully trap GT tu kan, tu gully trap tu, 300 kali 300. So mostly kalau untuk gully trap ni dia air lah, dia bukannya directly yang najis. So air mandi ke apa semua daripada flow trap ni, dia masuk sini dulu. So ni lah yang saya buat anak panah. Dia perasan ada anak panah ni kan. Okay, so yang ni jangan lupa letak arrow and line dia tukar jadi dotted lah. Okay, lepas tu letak arrow, arrow arah yang mana minhul ni pergi lah. Tulis, kena tulis lah annotation minhul 1, minhul 2, minhul 3. Okay, so ni dah ada arrow balik track. Ni arrow daripada slow track. Okay, so benda ni semua ni you detailkan lah. Saya just tunjuk je macam mana nak letak. And then you boleh detailkan balik lah, dari segi annotation dia. Okay, and then copy balik point. Alright, dapat. Tapi gunakan color yang tak terang sangat lah. Macam saya ni, saya nak color putih.
Okay, so untuk sekarang drawing ini macam dah siap lah, kecuali you buat lettering lah, tulis anjakan bangunan. Macam tulisan pula dia ada banyak, contohnya macam sekarang saya guna tulisan ni, copy tulisan ni, dia boleh besarkan kecilkan macam tu je, you tak payah tulis baru, you boleh mesh prop. Dan tulis lah anjakan bangunan. Okay, tulisan ni sebesar ni kan, so you boleh besarkan kat sini, nak tulisan dia height dia berapa, okay 150, okay dia besar sikit, you boleh mesh prop lah. So anjakan bangunan ni dia akan ada kena tulis lah anjakan bangunan ni dia berapa, masuk 3000 ke 6000 ke. So untuk sekarang ni anjakan bangunan untuk ni 3050. So tu set dia macam ni lah. And then kalau nak tahu tulisan tu macam mana, kita tekan kat sini ke huruf A kat teks ni, tak silap saya awak boleh pilih nak tulisan apa. Okay. Alright. Textile. Okay, content. Oh, dekat keluar. Pasalnya dia akan ada dia punya style tu. You boleh tukar nak jadi style apa. So kalau awak pun boleh tukar style tulisan tu, saya rasa boleh tulis benda lain kot, guna lettering lain lah. Takde. Okay, takpe. Nanti jangan lupa tulis lah berapa mm dia punya anjakan bangunan, berapa mm dia punya setback. Ini side boundary lah, lalu tulis side boundary. Side boundary ni bahasa Melayu, tak tulis pasal muka nak tulis apa, tapak kot. Alright, ok sekarang dah siap. And then you boleh buat tulisan ni besar-besar kat area jalan ni, dalam letak dalam 1500. Oh besarnya sini boleh letak 700 ni. Ok, so boleh tulis lah simpanan jalan. Alright. And then lepas pada tu you boleh letak dia punya detail, lot berapa, tanah berapa besar. And then you buat annotation balik and tulisan. So lepas pada tu untuk yang ni you boleh trace je lah. Bagi saya you just trace je, buat bulat kat sini. Okay. So you trace, saya kalau you dah settle trace ni,
settle lah kot. Dia simple je. And then hash the area site tu sendiri. Okay, so yang ni jangan lupa kalau boleh diu jelas sebiji, trace jelas balik sebiji. Point to point. Okay, and then key plan. Key plan ni dia macam nak tunjukkan kawasan ada kat kawasan mana, mungkin mana, daerah mana, jajahan mana. So ni pun sama je, trace je lah. Sebab basically memang orang akan trace balik. Sebab jabatan bangunan, authority ataupun misalnya orang minta ni kat JUPEM lah, dia tak bagi soft copy, dia akan bagi hard copy je. So arkitek ke siapa-siapa engineer ke, kalau perlu contractor yang perlu kan, memang akan trace balik lah. So after you dah trace, jangan lupa letak you punya annotation mana tunjuk purpose site tu kat mana. Okay, and then letaklah dia punya description. Lepas tu dah siap lah untuk key plan ni bagi saya. Cuma kalau you nak detailkan, memang you kena tengok drawing tu betul-betul lah. Bagi saya drawing ni tak ada apa, tak susah lah. Sebab semua you dah ada. And then keep on track, tengok location dia macam mana, boundary line, setback line, dia punya berapa, dia punya untuk drainage, tulisan dia. So tulisan dia akan jadi besar. Sebab bila you plot, yang ni kan besar kan pada yang sebelum ni. So bila you plot tu center akan jadi sama besar balik lah dengan drawing-drawing yang dah ada yang lain. Dari segi apa ni, bila you besarkan something, yang tu pun kena besar agak lah. Itulah. Okay, so jangan lupa sebab scale dia berbeza tau. Sebab scale yang ni 1 to 100, yang ni 1 to 50. So scale jangan salah. Alright. And then you can plot the drawing. So bila you plot tu, you boleh scale 1 to 100. Okay, macam ni preview. Okay, so dia akan dapat macam ni. So yang boundary line ni akan nampak tebal lah, sebab you tebalkan tadi kan. Tulisan yang mana you tebalkan, kena tebal lah. Okay, alright. So untuk site plan, key plan, location plan, dari segi you just kena rotate ground floor je lah untuk jadikan macam ni balik. Alright, selamat mencuba. And semoga semua submit assignment dengan elok eh. Sebab tak nak ada orang dapat B lah subject ni, tapi semua nak dapat A. Subject ni just simple je. So good luck everyone. Bye.